Orang kata rambut sama hitam, hati tak sama. Islam tuan-tuan cantik, dia habang awal-awal kat kita benda ni. Kalau kita dapat satu mimpi baik, jangan cerita kat sebarang orang, takut orang itu hasad kepada kita dan menambah dengki orang yang menjadi seteru. Kalau dia baik dengan kita pun dia boleh, apatah lagi dia seteru kita. Bila kita cerita kita dapat satu kebaikan, meluap-luap benci dia dekat kita. Kita sudah cerita salah orang, begitu. Dan jikalau tidak baik, kalau mimpi tak baik, takbir mimpi itu juga tidak baik. Apabila dengar dekat seteru kita, nescaya suka ia. Kita mimpi tak baik, kita pergi cerita kat dia, dalam hati dia kata pada muka hang, dia kata silap orang, kita pergi cerita. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kalau mau berkhabarkan mimpi itu, boleh khabar kepada kekasih yang berakal. Kekasih ni siapa? Mak ayah kita. Mak ayah ni susahlah nak jumpa mak ayah, dengki ke anak ni susah. Kalau ada pun susah dapat lah. Mak ayah ni bercerai nyawa nak jaga kita. Dialah susah senang kita, itulah susah senang hati dia. Itu orang kalau kita nak cerita. Isteri kita, dia share hidup dengan kita berpuluh tahun, sudah tentu dia tak mau benda tak baik dekat kita. Dia orang yang lebih faham susah senang kita, boleh cerita dekat dia. Ataupun kawan-kawan yang memang dikenal pasti baik sungguh dengan kita, bersih hati budi dia dengan kita, percaya sungguh kita dekat dia, kita boleh cerita. Begitu. Itu dia kata kekasih kita, seperti bapa, nenek, isteri, yang mereka itu penyimpan rahsia, dia kata begitu, dan tidak bocor mulut mereka itu. Dan mereka pun bila kita cerita, tak ada lah pula dia nak pergi cerita habis satu derek rumah tu dia pergi habang habis, laki saya macam ni, dah dia dapat, dia simpan ke dia. Macam ni punya orang kita boleh cerita. Dan kepada orang yang ahli akal dan orang yang alim, betul-betul orang warak, kita pergi cerita kat dia, terpelihara rahsia kita, tak apa. Begitu. Dengan kerana itulah seseorang yang bermimpi janganlah pergi takbirkan kepada sebarang orang, sehingga kepada si jahil ni minta takbir kepadanya, bahkan sembunyi taruh dan dibawa lekeh takbir kepada tuan-tuan alim ulama yang tahu akan takbir mimpi itu. Pilih orang kalau nak cerita. Kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala wa uhibbul qaid fi an-naum. Ni saya baca teruslah. Wa akrahul ghul al-qaid sabatun fid din. Dia kata. Sambung hadis tu, saya terus ringkas baca matan hadis dia saja. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa uhibbul qaid fi an-naum. Dan aku suka kalau sekiranya mimpi itu mimpi kena ikat kaki. Nabi kata, aku suka kalau mimpi kena ikat kaki, al-qaid, kena ikat kaki, finnaum, wa akrahul ghulla, dan aku tak suka kalau mimpi kena belenggu tangan di tengkuk. Ini yang kata ilmu takbir mimpi. Kalau kita mimpi kaki kita kena ikat, suasana kita masa mimpi itu apa dia? Bermakna kita akan kekal dalam keadaan itu. Itu takbirnya begitu. Kalau kita dalam keadaan susah, miskin, melarat, mimpi kena ikat kaki, habis kita. Lebih kurang maksudnya lagu tu. Tapi kalau kita duduk dalam keadaan yang saya contohkan awal tadi, kita sehat, bahagia, apa semua, mimpi kena ikat kaki, alhamdulillah, mudah-mudahan kita kekal dalam keadaan itu. Tapi Nabi tak suka kalau mimpi tangan ni kena berkah di tengkuk. Tu dalam hadis dia kata al-ghullah. Dan dalam Quran apa? Ayat apa tu yang khuzuhu faghulluh summa al-jahima salluh summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an faslukuh. Tuan-tuan bisa dengar ayat tu? Surah apa saya tak ingat. Tuhan kata khuzuhu, pi tangkap ni ahli-ahli neraka ni, khuzuhu, pi tangkap depa ni, faghulluh ni ghul, tangkap mereka dan berkeh tangan mereka pergi ke tengkuk. Summal jahim salluh, kemudian ke neraka jahim umbankan mereka. Jadi Nabi kata, aku suka kalau satu orang tu mimpi al-qaid fin naum, kaki dia diikat. Tapi aku tak suka, wa akrahu, dan aku benci, aku tak suka al-ghulla, mimpi tangan kena belenggu di tengkuk. Itu petanda tidak baik, Nabi kata.
Al-qaid sabatun fid din. Mimpi kaki kena ikat, itu petanda dia tetap pendirian dalam agama. Nabi kata. Hadis itu hadis sahih riwayat Imam At-Tirmizi. Kemudian bawah tu huraian-huraian dia, tuan-tuan balik baca. InsyaAllah pada bulan depan kita masuk tajuk bab Zahabat an-nubuwah wa baqiyat al-mubasyirat. Tajuk yang akan datang ni dia kata kenabian, an-nubuwah,